Hello, pirang awan o mi chat nak ni han. Jak de tu ja chnga de dan jak de dal wak pe en so da so ya. Ya. Chan mari ya ni mung na wal jok mi shu na chan mari ang chem wal ba jok ti yum na de tarak tarak bi jak de so ya ha. Dal samana mena mung bok jan mi chat na bin jo. Makan apa yang ada? Pergi ke minum air makan. Kenang pelan ha, makhluk lapan anak anak lep, tak lep. Singkong orang bayi nak kon makan. Taruh deh biji kaki jangan lulus biji kan deh, unda sam. Noko dakwah thamam mici aku nak suna biji kaki mumi suka tengah. Ani sebab memang kain ngam ni kuda cakna di sekolah sim di bawah mekah warna mana ni mana sekarang cakap kain jo kadang ni sini orang macam dekian cakap pasal kain ham. Jak tu tuai tuai, cem di dewa jak tu sedut jo. Okey, mungkin kita jadi orang sini ha. Mengbanjak punya, apa? Mungkin sih semua mengban, walau kini kini mana cakap dah, buat apa? Lima, ni semua sakan tikun, betul lah. Bye bye.